Selamat hari raya. Oh, tengok sunrise sana. Di sebalik pokok tu dah nanti nampak lagi. Ooh, sunrise. The most sunrise ever in the world. Oh. Cantik kampung ni. Oh. Bau dia, bau kampung. Okay. Let's ride. Holding bike TRS. Oh. Ada kedai makan malam-malam sini rupanya. Tapi orang raya dah semalam. Oh. Tengok itu. Di sana. Oh, ni ladang sawit. Kecil lah. Mungkin private punya. Kecil je ladang sawit sini. Depan sana pokok kelapa. Oh, ni tengok. Oh. Kelapa tinggi-tinggi. Pokok kelapa tinggi-tinggi. Oh, ada sunrise lagi. Tengok ni. Oh. Kelapa tinggi-tinggi sini. Ha. Tu dia. Ha. Epic video. Okey. Di Kampung Punggai. Tak pusing-pusing di Kampung Punggai. Oh, bau dia. Huh. Bau kampung. Oh. Baik ada folding bike ni. Boleh ronda-ronda. Enjoy. Sebelum semayang raya. Okay. Nanti semayang raya dekat Masjid Al-Rahman. Mungkin yang macam macam Masjid Duki tu dekat Pengerang. Oh, this is very nice. Oh, pasang sama. Okay, pasang bike. Okay, guna Garmin. Kampung-kampung orang. Mas, laki ini pun ada sele. Oh, ada anjing. Laki ini ada sele. Ya, sele dah. Warung Z Sele. Oh, tu. Warung Z Sele. Oh tu Punggai Bayu Beach Resort. Yang ni. Ini ada orang pusing-pusing. Orang kampung. Pusing-pusing raya. Ini masjid dia. Surau sebelah kiri ni. Kita jalan sini dulu. Enjoy. Kita fulfilling dulu, kita fulfilling. Bumper lagi. Oh. Oh, sini pun ada campsite. Sebelah ni mesti mereka pun enjoy sunset tadi. Oh. Tengok.
Oh, depan matahari. Oh, di celah-celah pokok-pokok kelapa yang membayu-bayu. Orang camping sini tak tahu free ke apa. Teruskan perjalanan. Tak baru 90, baru 900 meter. Ini oh. Ah, sudah pun pokok kelapa tinggi-tinggi, view dah cantik. Atas, tengok atas. Oh, nice. Oh, sini bau kampung lagi. Oh. Private ni, private Mali guys, kita tag label dia. Tengok kenapa gal. Tak tahu siapa punya. Oh, ni pun masjid. Sebelah kiri ni masjid katanya. Kah? Tak tahu. Atau ada kambing nak dikorbankan. Ah. Ni. Tapi ni private punya. Pagar kuning lagi. Tapi tak tahu, dia tak habis cat pun ni. Ada kampung ke kiri. Okay, sub viral macu. Teruskan. Punggai sebelah kanan. Kanan tu kampung Punggai. Kiri pun kampung Punggai. Tapi kita tengok jambatan ni dulu. Oh, ada kingfisher atas. Atas ni. Ha, tu kingfisher besar lagi tu. Oh, hello kingfisher. You are the biggest kingfisher I ever see. Ni kampung nelayan. Ni sungai, tak tahu sungai apa. Oh, ah, tu kingfisher atas royal. Oh, ni sungai dia cantik. Oh, boleh terjun air ni. Air naik sekarang. Okey. Teruskan.
this. Look at this. Oh, with the wind, with the sound of the jungle and the sunrise. Kilometer sudah. Si Isha pergi mana, Isha? Oh, tadi setelah saya pergi sebelah sana tu, pergi pantai tu, Batu Layar. Nah, okay. Kampung Punggai ni sebelah kiri ni pantai Batu Layar. Sebelah kiri ni pantai Batu Layar, nanti dia pusing kanan pergi pantai Batu Layar. Masa undur balik ke Kampung Punggai dalam mungkin dalam lebih kurang dekat 3 km. Jadi saya nak pergi jauh sikit. Rasa macam tak mau berhenti cycling, nak explore lagi. Okey, dah peluh-peluh, nanti kita mandi sana. Okey, pas mandi pantai kita semayang raya. Tengok view ni. Oh, the best view ever in the world. Okay, let's go. Crazy, man, this is crazy. Jembatan ni lagi. Jom kita ambil video guna handset ke sini. Oh, the most peaceful vibe ever. With the wind coming from the sea.
place, man. Nice place. Keep it this way. Hungai Bayu Beach Resort over here. Hungai Bayu Beach Resort. Ada burung, macam burung kenyalang. Ada macam burung kenyalang. Ah, tu tu tu. Oh, banyak lagi tu. Ada 3 ekor. Ah, tu tu. Burung kenyalang. Burung kenyalang. Ada 3 ekor. Oh. Oh, burung kenyalang. Oh. Oh, tu tu tu. Oh. Burung kenyalang. Unbelievable. Unbelievable. Oh. Thank you.
sampai balik dah ke Punggai di Sele. Dalam ulang-alik tadi dalam 5 km, sekarang dah 4.95. Kilometer dalam 21 minit. Nice activity in the morning, just cycling. Okay, welcome back, welcome back. Turn left over here. Pantai Alkit di Punggai. Nama pantai ni, Pantai Alkit di Punggai. Okay, saya nak pergi toilet tu.